Kerajaan Kelantan meminta Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB meneruskan perkhidmatan tren ekspres khas sempena perayaan bagi mengurangkan kesesakan trafik di negeri itu apabila perantau pulang ke kampung halaman. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob berkata inisiatif tersebut dapat memenuhi permintaan perantau yang menjadi kaedah alternatif untuk pulang ke kampung semasa cuti sambutan perayaan di negara ini. Mengulas lanjut, Ahmad berkata tren ekspres khas keluarga Malaysia yang mendapat permintaan tinggi daripada perantau boleh dijadikan sebagai kayu pengukur untuk KTMB meneruskan inisiatif menyediakan perkhidmatan tersebut pada sambutan perayaan akan datang. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas pelepasan tren ekspres khas keluarga Malaysia Aidilfitri di stesen KTM Wakaf Baru yang turut dihadiri Ketua Pegawai Operasi KTMB Muhammad Zain Mat Taha di Tumpat malam Sabtu. Sementara itu, Muhammad Zain berkata tren ekspres khas keluarga Malaysia menawarkan sebanyak 696 tempat duduk bagi laluan Tumpat ke KL Central dijangka tiba pada 3-4 minit petang Ahad. Program yang dipanggil train khas train khas ini untuk sempena dengan Hari Raya Aidilfitri yang kita namakan train khas keluarga Malaysia. Hasrat anak-anak kita Kelantan yang dari perantauan untuk balik berhari raya. Pada kali ini kita lihat dengan adanya apa ni khidmat apa ni train khas ini ataupun ekspres khas keluarga Malaysia ini, kita rasa sesuatu yang terbaiklah.